Nur Syamil Ghani dikaitkan bakal berhijrah ke Sri Pahang FC. Akibat kemelut isu dalaman pasukan TRW Kelantan yang dialami sekarang ini, rata-rata pemain mula mencari pasukan baru menjelang jendela perpindahan kedua nanti. Penyerang Kelantan FC, Nur Syamil Abdul Ghani juga turut dikaitkan bakal menyertai pasukan baru yang mana Sri Pahang FC adalah destinasi seterusnya. Namun respons mengenai isu berkenaan, penyokong Tok Gajah bagaimanapun tidak gemar untuk menerima Nur Syamil sebagai peledak yang akan bergandingan dengan Pak Sherman di bahagian serangan. Penyokong Sri Pahang berpendapat bahawa pemain kelahiran Melaka itu tidak akan memberikan sumbangan besar kepada pasukan kendalian Fandi Ahmad selain menyifatkan Nur Syamil hanyalah penyerang bertaraf Liga Perdana. Sekiranya bekas tonggak Melaka United itu berpindah ke Darul Makmur, Nur Syamil akan mengikut jejak langkah rakan lain iaitu Christian Lontini, Syafiq Shaharudin dan bekas pemain Johor Darul Takzim, Charlie De Murga yang meninggalkan pasukan TRW pada April lalu. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.